Pasal apa boleh wajib kita kena bayar dengan secepat? Kerana datang pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Nabi kata nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaini hatta yuqda anhu au kama qala. Nabi kata bermula ruh bagi orang mukmin ni setelah dia tubik daripada badan, setelah dia tubik daripada jasad, nah mu'allaqatun bidaini digantungkan dengan hutang dia, disakukkan dengan hutang dia. Apa makna mu'allaqah? Ulama tafsir dua pendapat. Satu, makna mu'allaqah ni ruh dia ni ditahankan daripada sapa kepada tempat-tempat yang mulia yang Allah Ta'ala cadang untuk dia. Nak pergi tak boleh. Nyanyo juga ke dia dah. Duk nak pergi tempat-tempat mulia, tempat-tempat serenak, tempat-tempat bahagia, nak pergi tak boleh. Nyeduk pegang di hutan. Gak duk muta musim cara dia lah. Maknanya nak duk tempat tu tak boleh. Tu satu pendapat yang kata mu'allaqah makna gitu. Nah, digantungkan yakni ditahankan daripada siapa kepada makam-makam yang mulia yang Allah Ta'ala jadi untuk dia. Nak pergi tak boleh situ. Apa? Sakuk ngehutai. Itu satu pendapat. Pendapat yang kedua, nah, mana mu'allaqatun bidainih itu mana kan? Yakni Allah Ta'ala tahir, Allah Ta'ala tak bui dia ni masuk syurga bersama dengan zumratis solihin. Itu pendapat yang kedua kata gitu. Artinya kawan ni Allah Ta'ala tahir daripada masuk syurga untuk dia nak duduk sekali dengan orang-orang baik-baik dalam syurga. Nah, kalau dia boleh masuk syurga pun, dia panggil tak boleh duduk sekali dengan demo-demo tu. Duk kok serambi-serambi gitulah. Kita kata gitulah, daripada syurga ni tak ada serambi. Tapi nak wayak atas kawan ni tak sempurna juga kehendak dia, walaupun dia ni boleh masuk syurga. Pasal apa? Kerana terlekat dengan hutang orang. Tu. Lalu itulah dalam takrir ulama ni dia kata, untuk kita nak jadi dia tu hidup dalam keadaan bahagia di sana, maka wajib kita kena segera bayar hutang dia. Nah, wajib kita kena bayar hutang dia tu dengan secara kis lalu.